السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله مالك الملك يؤتي الملك من يشاء وينزع الملك من يشاء ويعز من يشاء ويذل من يشاء أحمده وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واقتفى أثره إلى يوم الدين أما بعد فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله عز وجل Wahai hamba-hamba Allah Saya berpesan Supaya kita sama-sama bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla Kerana tidak ada jalan yang boleh menyelamatkan kita Selain daripada jalan Mendekatkan diri kepada Allah Serta menjauhkan diri daripada larangan-larangan Dan tegahan Allah Azza wa Jalla di zaman kita hidup hari ini kita lihat musuh-musuh Islam begitu angkuh sama ada musuh ini yang terang-terang menentang Islam disebut dengan nama golongan kafir di timur ataupun di barat ataupun satu lagi jenis musuh yang berbahaya iaitu lah golongan munafiqin yang berselindung di sebalik nama Islam tetapi memerangi Islam di saat ini kita lihat anak-anak orang Islam pula tidak diberi maklumat yang tepat tentang agama mereka para pendakwah juga sibuk dengan perkara-perkara lain yang menyebabkan Islam ini tidak sampai kepada sasarannya sebagaimana yang diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla maka ketika itulah kita lihat berlakunya kelemahan ataupun da'ful ummah umat ini dalam keadaan lemah diganyang oleh siapa saja orang-orang yang bukan Islam yang menentang mereka maka terjadilah sedemikian untuk memperingati suatu peristiwa besar dalam dunia Islam ini sempena dengan suatu sejarah yang besar iaitulah pembukaan kota Konstantinopel pada 25 hari bulan Mei tahun 1453 atau Masihi bersamaan dengan 20 Jumadil Ula tahun 857 jadi kebetulan kita berada di akhir bulan Mei tahun 2013 ini bermakna peristiwa ini telah berlalu 578 tahun yang lampau iaitulah pembukaan Konstantinopel ataupun disebut dengan nama kota Istanbul oleh seorang khalifah yang hebat iaitulah Sultan Muhammad Khan Ibnu Sultan Murad Al Utsmani yang memerintah Khilafah Utsmaniyah pada ketika itu. Cerita ini perlu kita hidupkan dalam sejarah umat ini. Kerana ada beberapa sebab dan punca yang kita lihat sultan ini dipilih oleh Allah Azza wa Jalla dapat memimpin tenteranya memecahkan tembok yang begitu besar ia menjadi ibu negara asimah ibu negara yang dihormati yang besar bagi agama nasara kristian di sebelah timur terdapat banyak turas peninggalan pengenalan mereka di dalam gereja yang berada di sana banyak dengan patung-patung yang pentingnya satu ibu negara bagi negara kristian yang begitu besar dan bersejarah Besar mana kota ini saya akan sebut sekejap lagi. Untuk kita gambarkan bagaimana usaha yang dilakukan oleh Sultan Murad, Sultan Muhammad ataupun dikenali dengan nama Muhammad Al-Fatih. Rahimahullah ini di dalam memecahkan tembok Konstantin ini yang begitu besar. Di mana kita lihat kota ini berbentuk tiga segi, Dua bahagian kota menghadap ke arah laut Selat Bosporus dan Laut Marmara. Bahagian daratan dilingkungi oleh sebuah benteng yang sangat kukuh. Di mana bahagian luar kota dilingkungi oleh sebuah parit besar. Dalam parit itu 10 meter dan lebarnya 60 meter. Ada dua tembok iaitu tembok luar dan tembok dalam. Tembok luar sahaja setinggi 25 kaki dan setebal 10 meter tembok dalam pula tinggi 40 kaki dan tebalnya 15 meter terdapat menara kawalan panjang sepanjang tembok dalam lingkungan ketinggian 60 meter terdapat 400 batalion tentera terlatih mengawal tembok ini dan bahagian luarnya dikawal dengan tentera kapal perang yang begitu hebat ini gambaran yang kita boleh lihat tentang kota Konstantinopel yang begitu hebat. Maka terdapat sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam la tuftahanna al-Qustantiniyah. Fala ni'mal amiru amiruha wa li ni'mal jaysu zalikal jaysh. Selagi akan dibuka kota Konstantinopel, Konstantinia, maka sebaik-baik raja-rajanya dan sebaik-baik tentera-tentera yang akan membukanya hadis ini dikeluarkan oleh Imam Ahmad Al-Hakim menjadi telah disebut oleh Imam Ibn Abdul Bar sebagai isnadnya Hasan As-Suyuti dalam Jami'ul Saghir mengatakan sahih tetapi dalam Da'if Al-Jami'ul Saghir seorang tokoh ulama akhir mengatakan hadis ini da'if apa yang kita nak kata hasil daripada hadis ini telah menjadi rebutan para khulafa di zaman dahulu untuk menjadi tentera yang terbaik dan nikmal amir amir yang terbaik maka bermula daripada zaman pemerintahan Muawiyah pada tahun 44 Hijrah percobaan untuk sampai ke Konstantin telah berlaku kemudian dibawa pula ke sana seorang sahabat yang besar Abu Ayyub Al-Ansari yang rumahnya menjadi tumpangan Nabi sallallahu alaihi wasallam sewaktu tiba di Madinah di mana Abu Ayub telah membuat percobaan untuk sampai ke kota ini dan kuburnya dikuburkan dikuburkan di tepi kota Konstantin Abu Ayub meninggal di sana radhiyallahu anhu maka percobaan perjumpaan yang begitu besar berlaku terus menerus sehinggalah sampai kepada Sultan Muhammad Al-Fatih pada waktu itu belum dikenal dengan Al-Fatih di mana Sultan Muhammad telah membuat percobaan di zaman pemerintahannya apabila beliau telah dilatih tubi oleh guru-gurunya yang telah memberi pendidikan kepada Sultan Muhammad dengan motivasi yang besar bahawa wahai Muhammad kami akan didik kamu supaya kamulah yang menjadi orang yang dimaksudkan dalam hadis ni'mal amiru amiruha wa ni'mal jais jaisuha maka Sultan Muhammad yang masih muda pada waktu itu telah berusaha bermati-matian bagaimana untuk sampai ke kota Konstantinopel cuba kita lihat perjalanan sangat ringkas ini maka Apabila pihak Konstantin melihat kesungguhan Sultan Muhammad untuk menyerang negara mereka maka dia telah menghantar rombongan untuk berunding dengan Sultan Muhammad. Sultan Muhammad kata boleh kami berunding kita akan beri kepada kamu keamanan tapi dengan syarat kamu duduk di bawah pemerintahan Islam maka mereka enggan tidak mau bila tidak mau sultan telah menghantar tentera untuk mengepung Konstantinopel ini, ini lebih kurang daripada 160 ribu tentera dan bilangan tentera yang berkawal di dalam kota ini disebut dengan nama Samanumi Ati Alf 800 ribu berada dalam satu 40 ribu dari kalangannya iaitulah muqatil tentera-tentera yang terlatih untuk mengawal kota ini maka berlakulah pengempungan selama 53 malam dan pada waktu itu Sultan Muhammad telah pun menghantar tentera memilih tenteranya dengan pelbagai peralatan yang begitu besar yang telah di dicoba untuk memecahkan tembok yang begitu besar itu Maka keadaannya semakin kuat Maka Tentera Salib Ataupun uh, Konstantin Telah menangkap 200 orang Orang Islam yang ada di sana Dan ditawan Digantung Mayat mereka Supaya untuk menakutkan tentera Islam Tetapi tentera Islam Masya Allah Tidak gentar dengan apa yang berlaku ini sebab mereka tahu mereka telah diberi peringatan mereka telah diberi peringatan oleh tuan-tuan syekh guru-guru yang berada pada waktu itu dan Sultan Muhammad kita lihat ini Sultan yang warak dua hari sebelum berlaku apa ini serangan yang besar-besaran yaitulah pada hari Ahad Sultan telah mengarahkan semua tenteranya supaya berpuasa kita kalau nak perang mana boleh puasa lapar ini tidak tentera diarah berpuasa untuk menguatkan jiwa dan membersihkan hati dan pada petang harinya diarahkan supaya apa ni pasang api besar-besar untuk menakutkan musuh pada waktu itu pada hari Isnin Sultan Muhammad telah memberi tenteranya berehat sekejap dan pada malam selasa para khutbah ahli-ahli khutbah pemidatu-pemidatu telah ber, diberi memberi khutbah semangat mengatakan wahai tentera Nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah berhijrah daripada Mekah ke Madinah tinggal di rumah Abu Ayyub Al-Ansari Abu Ayub datang daripada Madinah, datang ke bumi ini untuk membuka kota ini. Dan beliau telah mati, kuburnya berada di bawah kota ini. Kenapa kamu? Yang duduk di tepi kota ini tidak sanggup untuk masuk ke dalam kota. Maka pada waktu itu para tentera telah bersemangat untuk melaksanakan tugas yang begini besar. Dan Sultan Muhammad pada waktu itu telah mengirim Utusan Untuk bertemu dengan salah seorang gurunya Aqshamsuddin Namanya Hamzah Supaya datang bersama dengan tentera Untuk masuk ke dalam kota Konstantin Tetapi Aqshamsuddin seorang guru ini Yang wara ini telah memberi arahan Kepada pengawal Pengawal uh, khemah dia Jangan benarkan siapa masuk Semua utusan yang, yang datang Semuanya diarah balik Sultan tak berpuas hati maka dia pergi dia pergi sendiri nak panggil guru ini supaya datang bersama pengawal kata tak boleh masuk syekh kata tak boleh masuk Sultan Muhammad ambil pisau dia dia belah kemah rupa-rupanya dia tengok syekh Aksam Sudin waktu itu sedang sujud dalam keadaan bermunajat menangis kepada Allah Azza wa Jalla ini kedudukan mereka berpuasa bermunajat kita nampak pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala itu datang kepada mereka maka berlakulah pengepungan dan pihak Nasara juga pada waktu itu telah bertindak telah bertindak memberi khutbah kepada tentera-tentera Nasara Kristian bahawa ini negeri kita ini yang merupakan tempat terakhir pertahanan kita kalau jatuh ini maka jatuhlah kita Alhamdulillah pada malam selasa Di tengah malam itu turun hujan Untuk memberi ketenangan kepada tentera Islam Dan pada paginya Iaitulah Jumadil Ula tahun uh, 5857 yang kita sebut tadi Bersamaan dengan 29 Mei tahun 1453 Alhamdulillah kota Konstantin telah dapat di, dimasuki oleh tentera Islam dan pada waktu itu kita lihat orang-orang Rom terkejut maaf orang-orang Nasara yang berada di sini terkejut kerana macam mana dia boleh lihat tentera Islam ini telah masuk dan mereka telah mengangkat bendera-bendera Islam dipacak di atas uh, kubu pertahanan mereka Sultan Muhammad yang telah membuka Konstantin pada waktu itu masuk ke dalam kota mencari arah kiblat dan terus bersujud pada Allah Azza wa Jalla sujud syukur bahawa tentera dia telah dipilih oleh Allah Azza wa Jalla untuk menjadi tentera yang begitu besar ketika inilah kita lihat orang Islam tentera-tentera Islam telah diberi arahan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada zaman dulu sampai ke akhirnya bahawa apabila kita dapat menguasai mana-mana negara dapat menguasai mana-mana negeri kita tidak berdendam dengan mereka tidak kata oleh kerana kamu lawan kami begitu lama maka segala keadaan kamu di sini projek-projek akan dihalang dan sebagainya tidak sama sekali Cuma gereja Al-Qadisah Ayah Sufya Telah dipilih oleh Sultan Muhammad Dijadikan masjid Dan Sultan mengatakan Setelah mereka masuk pada tengah hari Pada waktu asar hari tersebut Setelah dibersihkan Ayah Sufya ini daripada berhala-berhala Daripada gambar-gambar Maka dibersihkan dan pada hari itu iaitulah salat asar pada hari tersebut telah dilakukan di dalam gereja yang asalnya telah bertukar menjadi masjid para jemaah sekalian inilah yang kita lihat apabila orang-orang Kristian Nasara yang telah berlawan dengan Sultan Muhammad ini begitu kuat mereka takut Apakah agaknya tindakan yang akan dibuat oleh tentera Sultan Muhammad Al-Fatih ini setelah mereka ditawan? Sedangkan mereka dulu setelah ditawan oleh puak-puak Rom yang sama-sama Nasara tapi berbeza mazhab, mereka telah diibadah, mereka telah dibunuh, mereka telah diseksa. Maka mereka menganggap apa yang dilakukan apa yang akan dilakukan oleh Sultan Muhammad ini juga sama dengan kumpulan Rom yang datang pada waktu itu tapi sangkaan mereka silap sangkaan mereka meleset apabila Sultan Muhammad masuk ke dalam kota ini telah melakukan sujud syukur kepada Allah Azza wa Jalla dan mengarahkan para tawanan-tawanan supaya balik ke rumah masing-masing menjalankan tugas seperti biasa tidak ada tindakan yang diambil ke atas mereka tidak ada unsur balah dendam yang dilakukan kepada mereka pada waktu itu ada beberapa ruhban padri-padri yang sedang bersembunyi di dalam gereja karena mereka bimbang akan dibunuh oleh Sultan Muhammad pada waktu itu apa jadi bila dia dengar Sultan Muhammad telah memberi kebenaran kepada pengikut-pengikut mereka supaya balik ke rumah masing-masing dalam keadaan aman maka mereka keluar keluar daripada tempat bersembunyi dalam gereja apa yang kita sangkakan mereka nak memberontak mereka nak membawa pengikut-pengikut dia pergi ke jalan tidak sama sekali wa a'lana kathirum minhum islamahum tengok tuan-tuan agama islam ini agama rahmat bila kita bawa masuk ke dalam negara yang ditawan dalam keadaan kita memberi keamanan dan keadilan pada mereka ramai di kalangan padri-padri dan pengikut-pengikut mereka telah mengisytiharkan islam pada waktu itu alhamdulillah ini satu kejayaan besar maka sultan telah mengiklankan hari itu hari Selasa bahawa Jumaat yang pertama yang akan dilakukan di bumi Konstantin iaitulah mereka akan melakukan salat Jumaat di dalam gereja Hagia Sophia yang telah ditukar menjadi masjid Alhamdulillah pada hari itu satu kejayaan yang besar cuma yang kita bimbang yang kita takut yang menyedihkan kita iaitulah apabila daulah khilafah Uthmaniyah jatuh telah dirampas kuasa ini oleh pengikut-pengikut sekular Yahudi di bawah Kamal Atatuk Kamal Atatuk yang telah menipu umat Islam pada waktu itu apabila mereka boleh menawan menjatuhkan khilafah Uthmaniyah telah menukar Masjid Ayasofya kepada muzmathaf kepada sebuah muzium yang hari ini menjadi tempat lawatan Inilah pengkhianatan yang berlaku dalam sejarah umat Islam. Sultan Muhammad membebaskannya. Daripada gereja kepada masjid. Mari pula puak-puak ni. Yang mengaku berselindung di sebalik nama Islam. Telah menukar masjid kepada gereja. Bahkan hari-hari kebesaran Islam. Daripada hari Jumaat kepada hari Ahad. Ini juga berlaku banyak dalam negara-negara umat Islam yang kita lihat yang sangat menyedihkan kita dalam keadaan sedemikian Allahu Akbar kalau kita lihat banyak sejarah-sejarah yang perlu diteliti dan dipelajari A'udzubillah da'allahu illa bushra qulubukum illa min indillah innallaha azizun hakim tidaklah Allah jadikan apa yang berlaku kemenangan kepada umat Islam di zaman dahulu dan masa sekarang ini illa busra melainkan sebagai kabar gembira untuk menenangkan hati-hati umat Islam ini wa man nasru illa min indillah tidak ada pertolongan itu kecuali daripada Allah azza wa jalla innallaha azizun hakim para jemaah sekalian ini peristiwa yang sedikit yang segitiga saya nak tuan-tuan boleh cari cerita-cerita tentang Muhammad Al-Fatih untuk sama-sama kita korek dan kita menilai balik Kita teliti apa kelebihan yang ada padanya Sehingga Allah SWT beri kehebatan yang begitu besar Tuan-tuan boleh sangka Ataupun boleh jangka Berapa umur Muhammad Al-Fatih Sewaktu pembukaan Konstantin Kebanyakan ahli sejarah mengatakan umurnya tak lebih daripada 25 tahun. Anak kita 25 tahun masih lagi mencari motosikal untuk melompat sana sini tapi Muhammad Al-Fatih 22 tahun dijadikan dilantik menjadi khalifah. Menggantikan bapaknya Sultan Murad umur 25 tahun telah membuka kota Konstantin dan beliau juga bercita-cita untuk buka kota Rom tapi tidak sempat dia telah meninggal sewaktu umurnya 50 lebih 53 tahun para jemaah sekalian yang saya nak sebut di sini ada dua perkara yang pertama tentang hadis latuf tahannal qastantin hadis ini ada ulama mengatakan sahih ada yang mempertikaikan itu biasa di kalangan ulama hadis tentang kajian mereka. Cuma yang dibahaskan oleh ulama-ulama hadis, apakah hadis ini tepat kepada Muhammad Al-Fatih ataupun akan berlaku lagi selepas daripada ini? Maka para ulama mengatakan pembukaan Muhammad Al-Fatih itu adalah pembukaan sebagai muqaddimah yang pertama. Sebab selepas daripada itu hari ini Turki Istanbul dengan kedatangan Atatürk yang telah menghancurkan khilafah Islam ya. Negara Turki menjadi negara sekular yang begitu dahsyat sehingga umat Islam, anak-anak orang Islam tidak dibenarkan memakai tudung. Bahkan yang terakhir dana menteri apabila isteri nak nak bertudung bukan berhijab ditentang yang begitu hebat bermakna negara Konstantin telah terlepas lagi kepada golongan sekular di bawah telunjuk Yahudi dan akan ada pembukaan Konstantin yang terakhir iaitu lah apabila hampir berlakunya kiamat karena itulah ramai pengkaji-pengkaji tentang tanda kiamat dalam Kutubul Malhamah mengatakan bahawa hadis yang itu juga akan disebut di akhir zaman nanti Konstantin akan dibuka lagi kali yang kedua selepas daripada itu keluarnya Dajjal. isu yang kedua yang saya nak sebut di sini iaitu lah tentang Muhammad al fatih Bagaimana beliau telah mendapat kedudukan yang besar ini? Iaitulah melalui pendidikan yang telah diberi oleh bapaknya Sultan Murad, iaitulah sewaktu Muhammad masih lagi berumur sekolah peringkat sekolah rendah, iaitu dalam 8 tahun 9 tahun, dia telah diberi seorang guru yang begitu hebat yang bernama Ahmad Ismail al kawrani Di mana Sultan telah memberi kebebasan kepada guru ini supaya memberi takdir pukul Muhammad ini kalau dia nakal. Maka gurunya diceritakan telah memukul Muhammad ini tanpa sebab. Sehingga dia terasa dalam hatinya berdendam dengan gurunya, kenapa aku dipukul dalam keadaan aku tidak bersalah. Perasaan ini telah tertanam lama sehingga apabila dia besar dan dia telah menjadi khalifah Maka ditanya guru dia suatu hari satu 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 uh, kelakuan yang tak baik awak lakukan pada saya kenapa? Maka diceritakan gurunya mengata saya lakukan sedemikian tidak lain dan tidak bukan supaya kamu merasai penderitaan terseksanya jiwa orang yang dizalim oleh orang. Mudah-mudahan kalau kamu ingat ini kamu tidak akan melakukan kezaliman pada orang. Ini menyebabkan salah satu daripada semua wuru tingginya akhlak anak muda ini apabila memiliki guru yang semikian yang telah mendidik mereka dan motivasi yang tinggi yang telah diberi oleh guru-gurunya kepada Muhammad bahawa kalau boleh biarlah kamu menjadi orang itu orang yang latuf tahun al-Qastantin sebaik-baik amir dan tentera itu orang yang membuka negara ini maka motivasi ini telah memberi penekanan yang begitu hebat kerana itulah kita lihat beberapa perkara yang perlu kita belajar yang pertama, asuhan disiplin anak ini sangat penting. Kita perlu disiplinkan anak-anak kita dengan salat. Salatul jamaah. Yang kecil-kecil yang perempuan tu ajar dia tutup aurat daripada budak lagi. Itu salah satu daripada. Yang kedua, beri kepada anak matlamat hidup. Aku nak mewahai anak jadi seperti ini. Nabi SAW telah sebut dalam hadis yang sahih. Nabi mengatakan, Man yuridillahu bi khaira yufaqihu fi din. Mana-mana orang, yang Allah nak beri kebaikan Maka diberi kefahaman dalam agama Kita latih anak kita Aku nak menjadi orang alim Orang yang boleh baca Quran dan menafsirkan Al-Quran Orang yang boleh baca hadis Memahami sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang yang boleh membina negara ini Sebagai engineer yang beriman kepada Allah Doktor yang takut dan tunduk kepada Allah Beriman teramat dalam hidup Jangan kata tak apalah mu tak mengaji pun Ayah duk menolak kita pun hidup juga lah. Ini telah mentahtim, menjatuhkan perasaan anak ini daripada budak kerana mereka tidak ada matlamat, tidak ada cita-cita. Yang ketiga, kita mesti latih anak ini mempunyai kehendak yang kuat. Suatu cita-cita yang tinggi untuk dicapai. Barulah mereka akan bekerja. Yang keempat, kesabaran dan ketahanan dari sudut rohani. Kerana itulah kita lihat. Banyak cita-cita yang digambarkan, saya pun tak dapat maklumat yang yang tepat iaitulah ketika membuat pemeriksaan tentera yang dikatakan Muhammad Al-Fatih bertanya kepada tenteranya siapa di kalangan kamu orang yang tak pernah, uh, yang pernah tinggal salat supaya keluar daripada tentera banyak cerita-cerita yang pentingnya kita nak ambil berita yang maklumat yang lebih jelas yang kita nak di sini ketahanan rohani anak-anak kita mesti dilatih daripada budak barulah apabila mereka besar mereka tidak liar dan tidak jauh daripada Allah Azza wa Jalla yang akhirnya pergantungan kita kepada Allah Azza wa Jalla dua hari sebelum berperang Sultan Muhammad telah mengarahkan tentera supaya berpuasa ajaib patut kalau kita hari ini lagi nak berperang lagi kuat bakar ayam ini yang jadi persoalan kepada kita nak bakar bakar lah tapi masalahnya pergantungan kita di mana munajat kita di mana kekuatan jiwa tidak akan berada berlaku kecuali apabila manusia ini berpuasa berzikir kepada Allah azza wajalla yang menyebabkan turunnya nafhat turunnya rahmat turunnya pertolongan Allah azza wajalla ketika itu kita akan mendapat kemenangan yang begitu besar yang begitu hebat rahmatullahi ala muhammad al fatih dan semua tentera-tentera Islam para syuhada-syuhada muslimin yang telah berjuang bermati-matian membela agama Allah subhanahu wa ta'ala ini dan pada hari Jumaat dan juga hari-hari lain banyakkan selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Al-Qur'an innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi ala wa sallimu taslima Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad Kemala Sallallahu Alaihi Wasallam, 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 Alaihi Was al ahya minhum al amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. allahumma alli bayna qulubil muslimin wa aslih zata baynahum wa ansurhum ala aduwika wa aduwihim. ya allahumma izzil islam wal muslimin wa azillash shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ad din la siyamal kufar al musta'mirin ya allah berikanlah pertolongan bantuan kepada saudara kami di palestin saudara kami di syria yang telah dibunuh oleh para tentera kafir Yang berselindung di sebalik nama Islam Berselindung di sebalik nama Hezbollah Berselindung di sebalik nama syiah Rafidah Dan berselindung di sebalik nama-nama syaitan ini Ya Allah berikanlah pertolongan kepada saudara kami di bumi Syria Nasran ajilan Ya Rabbal Alamin Ya Arhamar Rahimin Allahumma arina fi quwwatil asadi Wa man sya'ayahum aja'iba qudratika ya qawiyu ya matin Ya Jabbar ya muntakim Allahumma alayka bihim fa'indahum la yu'al اللهم عليك بهم فانهم لا يعجزونك اللهم عليك بهم فانهم لا يعجزونك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين